Pada hari Minggu kemana tuh Pak? Turut aja ke kota. Ya. Naik apa Pak? Naik apa? Naik Delman. Nah. Istimewa. Istimewa alhamdulillah. Duduknya di mana? Di mana Pak? Di depan. Di muka. Duduk di mana? Di muka. Di muka. Di muka. Oh, samping di muka. Siapa Pak? Kusir, samping kusir. Iya, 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 iya. Lagi ngapain kusir Pak? Bekerja. Iya, bekerja. Supaya apa tuh Pak? Supaya baik jalannya. Iya, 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 sabar, sabar. Tukitak itu. Kita aja di Jerman Pak Jarwo nih. Tukitak itu. Marah mulu. Tuk tik tak tik tuk, bukan tuk tik tak itu. Apa? Tuk tik tak tik tuk. Tuk tik tak tuk tik tak tik tuk. Tuk tik tak tik tuk. Kamar gua. Tuk tuk lak tek tek laban. Lak tuk tuk lak laban.